Bismillahirrahmanirrahim. Saya nak 15 saat sahaja kita bantu pembinaan masjid ni, Masjid Bandar Tasik Kesuma Beranang. Ini saham akhirat kita. Dua perkara saja saya nak minta daripada sahabat-sahabat sekalian. Yang pertama, tolong share video ni, video selepas ni lah yang kita akan sama-sama tengok. Tolong share. Saya harapkan kalau boleh nak 1,000 orang tolong share daripada ratusan ribu followers. Kalau ada 1,000 orang tolong share, alhamdulillah. Saya doakan kepada yang tolong share video ni, moga-moga diberkati hidup, dimurahkan rezeki, dijauhi daripada sebarang musibah. Itu yang pertama, tolong share. Yang kedua, kalau tak mampu share, tolong bagi duit. Kalau tak mampu share, tolong sumbang duit. RM10 ke, RM50 ke, RM100 ke, RM1,000 ke, ikut kadar masing-masing. Ini pelaburan akhirat kita, insyaAllah. Kita sama-sama tengok video selepas ini. Bersama kita bantu masjid, bina masjid. Ini saham akhirat kita. Kejap. Untuk putih, tak payah angkat produk tak apa. Edit video je, jadi putih. Okay. 2020, angka yang memberi makna cukup mendalam kepada seluruh penduduk Bandar Tasik Kesuma Beranang Selangor. Selama 20 tahun, mereka menanti dengan penuh sabar untuk dibina sebuah masjid sebagai pusat berjamaah, beribadah dan beraktiviti. Dan mereka memerlukan sebanyak 20 juta ringgit untuk menamatkan penantian ini. Selama 20 tahun ini, hanya 3 buah surau yang semakin sesak dijadikan tempat untuk mereka menunaikan solat Jumaat, solat Aidilfitri serta lain-lain acara seumpamanya. Ayuh, bersama-samalah kita membantu lebih 30,000 penduduk Bandar Tasik Kesuma ini dengan sama-sama berinfak dan berwakaf untuk pembinaan Kompleks Masjid Bandar Tasik Kesuma ataupun Komban. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, maksudnya sesiapa yang menunaikan hajat saudaranya, maka Allah Subhanahu wa taala akan melaksanakan hajatnya. Dan sesiapa yang melapangkan kesusahan seseorang Muslim, maka Allah Subhanahu wa taala akan melapangkan kesukarannya di hari kiamat nanti. Bantulah hajat mereka untuk memiliki masjid, maka Allah akan bantu tunaikan hajat kita. Apabila siap kelak, Kombat boleh memuatkan sejumlah 3,000 jemaah atau lebih dalam satu-satu masa. Dengan rekaan landscape serta persekitaran yang indah, ia juga akan dilengkapi dengan pelbagai kemudahan, termasuklah dewan serbaguna dan seminar, ruang pengurusan jenazah, bilik-bilik kuliah, pusat sumber, pejabat pengurusan, bilik mesyuarat, ruang permainan dalaman untuk kanak-kanak, kediaman pegawai masjid serta ruang perniagaan untuk menjana ekonomi umat Islam setempat. Alhamdulillah, kutipan tabung wakaf pembinaan Kombat telah mula menerima sumbangan orang ramai dan masyarakat. Namun, ia masih jauh daripada mencapai sasaran kutipan yang diperlukan. Ketahuilah, setiap sumbangan ikhlas kita untuk pembinaan Kombat ini ada ganjaran yang sedang menanti. Bukan sahaja rezeki kita di dunia ini dilipat gandakan oleh Allah, tetapi pahala yang menderu-deru sedang menanti, insya Allah.